Malaysia dan Singapura menubuhkan jawatan kuasa kerja bersama bagi menangani penularan wabak berpunca daripada novel coronavirus di kedua-dua negara. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, antara lain menerusi jawatan kuasa itu, kedua-dua negara akan berkongsi maklumat, penyelidikan serta saringan kesihatan bagi pengurusan kes rentas sempadan. Beliau mengumumkan perkara itu selepas mengadakan sidang video langsung bersama Menteri Kesihatan Singapura di Putrajaya. Pada sidang medianya, Dr. Zulkifli memaklumkan tiada kes terbaru positif coronavirus hari ini dan jumlah keseluruhan kes kekal 18 melibatkan 12 warga negara China dan 6 rakyat tempatan. Jawatan kuasa khas tersebut akan diketuai Timbalan Menteri Kesihatan kedua-dua negara. Wakil Malaysia dan Singapura akan mengadakan rundingan di dalam masa terdekat bagi merealisasikan penubuhan jawatan kuasa kerja bersama itu. Fokus kerjasama dua hal ini adalah seperti berikut. Pertama, perkongsian maklumat dalam bidang kesihatan awam, perubatan dan penyelidikan bagi memastikan penularan jangkitan 2019 nCoV ditangani secara berkesan. Kedua, saringan dan pengurusan kes rentas sempadan Malaysia-Singapura. Dan ketiga, penyeragaman indikasi bagi penggunaan ubat antiviral kepada pesakit yang disahkan positif 2019 nCoV. Ketika sesi sidang video, beliau dan rakan sejawatan dari Singapura berbincang mengenai situasi semasa penularan wabak 2019 nCoV serta langkah pencegahan menerusi pengukuhan kerjasama kedua-dua negara.